semua nak biru eh? Ha? Kau nak cakap? Kau tak nak cakap? Bunyikan sikit. Haa. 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 Kau punya set dek? Dah. Cuma nak kemas-kemas. Yo. Apa ni? Sambung ni. Ada ni senyap sikit. Senyum pula. Akak tengah malas. Tengok cacing, Semula. Alah, semula. Dekat tempat jalan. Tanya tu. Ah, itu kan serang buat? Dah lawa, ni dah di upgrade. Ni apa buat? Kasia. Mama dah kena tidur tadi. Ayo, awak datang, Bang. Ya, bukan. Sebab dari segi yang tengah kita.
Boleh, boleh. Ni minta SMS. Lama kau ni. Biasa tu. Boleh je ni. Weh ke? Weh. Weh. Kau punya tu dekat tu. Jadi lah, charger. Boleh lah. Boleh guna tu. Dia bukan charger pun. Ada bulan lain. I'm sorry.